tanpa bilik berdasarkan biosafety laboratory adalah sukar untuk menjalankan pemeriksaan bedah siasat dan memastikan keselamatan kepada petugas dan juga kepada persekitaran jika mengendalikan kes-kes berisiko tinggi. Kematian akibat jangkitan virus COVID-19 saban hari semakin meningkat hingga berlaku kesesakan di bilik mayat di hospital di Lembah Klang. Di Jabatan Perubatan Forensik, mereka mengalami kekurangan peralatan untuk mengendalikan mayat terutama berkaitan kes COVID-19. Pakar Perubatan Institut Perubatan Forensik Negara IPFN Dr. Ahmad Hafizam Hasmi berkata, setiap kes kematian yang dibawa ke IPFN perlu disaring ujian COVID-19 sebelum bedah siasat dijalankan. Ini termasuk kes pesakit tiba di hospital selepas meninggal dunia atau brought in dead BID dan juga kes kematian berkaitan kes jenayah. Sepanjang pandemik ini, semua kes-kes kematian brought in dead ataupun kes dibawa mati oleh polis akan disaring untuk COVID-19. Kiranya ujian calitan membuktikan mayat positif COVID-19, jika mayat mempunyai kecederaan, mayat akan diperiksa dan menjalani bedah siasat berisiko tinggi. Bedah siasat berisiko tinggi dijalankan bagi mengelakkan jangkitan virus COVID-19 kepada petugas-petugas di IPFN. Di Jabatan Perubatan Forensik Hospital Kuala Lumpur, kami mempunyai fasiliti postmortem CT scan ataupun imbasan CT postmortem. Mayat-mayat yang dibawa mati ini yang dimohon oleh polis untuk diperiksa akan menjalani imbasan CT postmortem. Dapatan daripada imbasan CT postmortem ini akan dilaporkan oleh pakar radiologi forensik. Jika dapatannya menunjukkan terdapat keradangan paru-paru yang berpadanan dengan COVID-19 dan ujian saringan COVID-19 juga adalah positif, maka kes itu hanya akan menjalani pemeriksaan luaran sahaja. Pemeriksaan luaran ini dijalankan di bilik bedah siasat BSL3 dan dijalankan oleh doktor perubatan forensik dan dibantu oleh petugas-petugas perubatan forensik. Dr. Hafizam berkata, sebelum bedah siasat berisiko tinggi dijalankan, pasukannya perlu memakai peralatan perlindungan diri PPE tahap 3 sebelum memasuki bilik bedah siasat bio keselamatan tahap 3 PSL3. Ini sebagai langkah keselamatan kerana bedah siasat mayat yang mempunyai virus mempunyai risiko tinggi untuk berjangkit. Sewaktu pandemik ini, semua kes yang dibawa ke Jabatan Perubatan Forensik brought in dead perlu dirisikokan sebagai kes yang berisiko tinggi. Tanpa bilik bedah siasat biosafety laboratory adalah sukar untuk menjalankan pemeriksaan bedah siasat dan memastikan keselamatan kepada petugas dan juga kepada persekitaran. Ketika melakukan bedah siasat risiko tinggi, bilik BSL3 dilengkapi sistem pengudaraan khas dalam ruang kedap udara serta tekanan negatif digunakan. Di bilik tersebut, udara dinyahkan melalui sistem exhaust dilengkapi penapis dan alat pancaran sinar ultraviolet untuk membunuh kuman. Semua peralatan ini diperlukan bagi mengurangkan risiko penyebaran jangkitan keluar di samping memastikan kelancaran proses perjalanan terakhir mayat. Menurut Dr. Hafizam, hospital utama di setiap negeri perlu dilengkapi fasiliti tersebut. Ini kerana hanya 3 hospital di Malaysia sahaja yang dilengkapi BSL3, antaranya HKL, Hospital Sultanah Bahia Alostar Kedah dan Hospital Queen Elizabeth Kota Kinabalu Sabah. Pada pandangan saya, setiap Jabatan Perubatan Forensik Hospital Utama Negeri perlu memiliki bilik bedah siasat biosafety laboratory bagi mengendalikan kes-kes yang berisiko tinggi.
Buat masa ini, IPFN HKL terpaksa menampung keperluan beberapa negeri di Semenanjung dan merupakan satu-satunya fasiliti dilengkapi kemudahan pengimbas siti bedah siasat. Sewaktu pandemik ini, fasiliti postmortem CT scan sangat membantu daripada segi untuk menentukan kes-kes mati akibat daripada COVID-19 atau tidak. Dapatan CT scan yang dilaporkan oleh pakar radiologi forensik boleh memberikan panduan kepada doktor perubatan forensik bagaimana untuk kes itu diperiksa. Selain itu, dapatan CT scan juga boleh menentusahkan seseorang yang mengidap COVID-19 itu mati akibat keradangan paru-paru disebabkan oleh COVID-19 atau tidak. Ini memberikan kelebihan daripada segi yang pertama, pemeriksaan itu tidak perlu dijalankan pemeriksaan dalaman. Yang kedua, memastikan keselamatan kepada petugas perubatan forensik. Yang ketiga, mempercepatkan pemeriksaan dan pengurusan mayat. Kini kes harian jangkitan COVID-19 pernah mencecah 20,000. Banyak juga kes mayat yang tidak dituntut berlaku. Proses pengeluaran yang perlahan memburukkan lagi masalah kepadatan di rumah mayat hospital di Lembah Kelang. Bagi menyelesaikan masalah kesesakan mayat, Pusat Sehenti Urus Mayat Pusum dibina secara sementara pada 17 Julai lalu. Ia merupakan kerjasama Dewan Bandaraya Kuala Lumpur DBKL selaku penyelaras fasiliti, Hospital Kuala Lumpur HKL selaku penyelaras operasi dan Agensi Pengurusan Bencana Negara, NADMA.